Ketika Nabi Muhammad SAW lahir, tidak ada tahun lahir. Maka bila kita ditanya orang, bila tahun Nabi Muhammad lahir, tak ada tahun. Sebab mereka tidak punya tahun. Biasa orang yang tak ingat tahun, dia mengaitkan peristiwa itu dengan apa yang terjadi pada tahun itu. Anak awak yang pertama bila lahir, biasanya mak dia ingat, tapi ayah lupa. Maka bila mak dia ditanya, dia akan jawab, anak saya lahir tanggal 18 hari bulan Mei tahun. Tapi bila ayah dia ditanya, bila anak awak lahir? Selepas Covid lah. Kenapa dia kaitkan dengan peristiwa? Sebab dia tak ingat tahun. Maka Nabi Muhammad SAW lahir tak ada tahun. Tapi kita diingatkan bila Nabi Muhammad lahir, tahun gajah. Tak ada tahun 1, tahun 2, tahun 3. Sebab apa? Tahun gajah. Kenapa tahun gajah? Sebab terjadi peristiwa besar, serangan tentera bergajah. Bila tahun itu banjir, maka disebut dengan Amul Faidan, tahun banjir. Bila tahun itu kesedihan, maka disebut dengan Amul Huzni, tahun duka cita. Maka bila saya ditanya orang, di antara semua tahun, manalah tahun yang Ustaz paling ingat? Tahun Profesor Ejam. Sebab itu tahun yang luar biasa bagi saya. Ini nampaknya Ustaz dah ulang 2 kali ni. Dia memang setiap 5 minit ulang balik. Hafal kaji kerana diulang, kata orang Melayu. Pasal jalan kerana dilalui. Pasal jalan maksudnya jalan tu kalau tak kita lalu selalu dia akan tumbuh rumput. Maka kita mesti ulang, kita lalu supaya kita ingat dalam fikiran, dalam lubuk hati kita yang paling dalam. Meninggal Nabi Muhammad SAW tak ada tahun. Meninggal Sayyidina Abu Bakar Siddiq tak ada tahun. Berganti dengan Amirul Mukminin Umar ibn al-Khattab. Pada masa Umar bin Khattab, pemerintahan Islam dah mula besar, surat-surat berdatangan. Surat dari Koptik Mesir ada tahun. Surat dari Rom ada tahun. Surat dari Versi ada tahun. Maka datanglah seorang gubernur, nama dia adalah Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Abu Musa al-Ash'ari bertanya kepada Sayyidina Umar ibn Khattab, wahai Amirul Mukminin Umar bin Khattab, ya, kita bila dapat surat dari jiran-jiran kita, kerajaan-kerajaan tetangga kita, mereka pakai ada nama tahun, ada tarikh. Kita pula tak ada tahun. Kita malulah. Nanti bila orang tanya, takkan kita buat tahun banjir, tahun kebakaran, tahun sakit, tahun susah. Kita nak buat tahun apa ni? Maka Sayyidina Umar bin Khattab kumpulkan semua sahabat-sahabat senior yang tua-tua, kibarus sahabat, untuk membahas bila kita buat tarikh ini. Ini mengamalkan firman Allah, wa amruhum syura bainahum. Mereka bermesyuarat untuk menentukan suatu perkara yang penting. Sahabat-sahabat sekalian, silalah bagi pendapat. Kita nak mulakan tahun Islam ni bila tahun yang pertama? Masing-masing bagi idea dia. Ada idea? Ada. Macam mana? Macam mana kalau kita mulakan tahun kita tahun 1 ketika Nabi Muhammad lahir? Kalau tahun 1 kita tahun Nabi Muhammad lahir, maka sebenarnya kita sekarang bukan 1446, tapi 1446 tambah 40 tambah 13. Berapa tu Ustaz? Banyak. Tapi tak semua bersetuju. Kata yang tak bersetuju, kalau kita buat tahun Islam itu masa Nabi lahir, ingat,
Nabi lahir tidak ada yang berubah, yang minum khamar mabuk, yang buat maksiat zina, mohon maaf, yang membuat riba, maka kelahiran Nabi tak ada perubahan. Okey, kalau begitu pendapat idea yang pertama ni tak boleh pakai. Ada yang lain? Saya, kata sahabat, apa idea awak? Bagaimana kalau tarikh Islam kita mula manakala wahyu turun, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaqin, Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalami 'allamal insana ma lam ya'lam. Rupa-rupanya yang kedua ni pun tak boleh pakai. Sebab apa? Sebab Quran turun, wahyu turun, orang Makkah tak ada yang berubah. Mereka minum khamar, mereka buat riba, mereka makan haram, mereka menyembah berhala. Selepas itu ada lagi, kata sahabat, bagaimana kalau kita buat tahun 1 ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Ketika meninggal itu kita buat tahun 1. Alhamdulillah, idea ni tak dipakai oleh Umar bin Khattab. Bayangkan kalau masa Nabi meninggal tahun 1, tiap tahun menyambut tahun baru Islam kita menangis. Nama tahunnya bukan tahun hijrah, tahun takziah. Sebab meninggal Nabi. Marilah kita mengenang meninggalnya Nabi, menangis semua, sedih, umat Islam pun jatuh rendah. Lalu kemudian datanglah Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, karramallahu wajhah. Kata Sayyidina Ali, bagaimana kalau tahun pertama kita ambil dari hijrah, pindahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kota Makkah ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Apa kata Sayyidina Umar? Al-hijratu tufarriqu bainal haqqi wal batil. Idea datang Sayyidina Ali dipersetujui oleh Sayyidina Amirul Mukminin Umar ibn al-Khattab. Bersepakatlah semua sahabat. Itulah maka tahun kita, tahun Islam, disebut dengan tahun hijrah. Sebenarnya pelajar-pelajar, penuntut-penuntut semua dah tahu cerita ni berulang. Lalu kenapa Ustaz ceritakan lagi? Saya sebenarnya bukan nak bagi tahu kepada penuntut-penuntut pelajar semua, sebab yang menonton ini bukan setakat di Unimail saja. Ini semua orang di kampung saya pun sedang menengok. Sebab apa? Kita sekarang streaming dan nanti boleh ditonton melalui channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share and comment. Bahawa masyarakat kita yang tak tahu, kita bagi tahu. Kenapa nama kita ni hijrah? Sebab hijrah itulah yang membezakan mana yang hak, mana yang batil. Apa makna hijrah? Hajara. La yahillu li muslimin ay yahjura akhahu fawqa thalathin. Tidak boleh, tidak halal bagi seorang muslim ay yahjura, meninggalkan akhahu, saudaranya, fawqa thalathin, lebih dari 3 hari. Jadi makna hijrah adalah meninggalkan. Kenapa hijrah? Sebab mereka meninggalkan kota Makkah Al-Mukarramah menuju Al-Madinah Al-Munawwarah. Rupa-rupanya 1446 ini bukan hanya setakat hijrah Nabi Muhammad SAW, tapi bagi Ustaz Abdul Somad, hari ini 1 Muharram, ini juga hari hijrah. Hijrahnya, jangan tepuk tangan dulu, belum. Hari ini Abdul Somad hijrah dari Riau menuju University Islam Melaka. Nah, jadi hijrah ni Masya Allah. Saya esok tetap balik ke rumah. Makna hijrah ini pindah kepada tempat yang lebih baik, di tempat ulama dihormati, di tempat Islam bermartabat, di tempat orang menjaga marwah Melayu. InsyaAllah
Allah menjaga Melaka, menjaga Unimel menjadi tempat belajar agama Islam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Itu hijrah. Macam mana perjalanan hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bermula daripada hari Khamis. Hari Khamis berkumpullah semua ketua-ketua kabilah-kabilah kafir musyrik. Mereka berkumpul di satu tempat namanya Darun Nadwah. Dar rumah, Nadwah berkumpul. Darun Nadwah tempat rumah berkumpul. Yang membina Darun Nadwah ini namanya Qusay. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anak Abdullah, anak Abdul Muttalib, anak Hashim, anak Abdi Manaf, anak Qusay. Jadi Qusay inilah yang membina Darun Nadwah. Apa tajuk perkumpulan mereka di Darun Nadwah pagi Khamis itu? Tajuknya bagaimana membunuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab dia sudah rosakkan persatuan orang Makkah. Yang selama ini mereka minum khamar, hari ini mereka tak boleh duduk bersama. Yang selama ini mereka menyembah Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Tawud, Naham, hari ini mereka dirosakkan dengan tauhid. Maka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mesti dibunuh. Mereka pun berkumpullah bersama. Bagaimana cara menghalau, membunuh Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupa-rupanya orang kafir musyrik ini pun bermusyawarah juga. Yang jadi kepimpinannya saat itu seorang lelaki bernama, dia yang selalu disebut dengan Abu Jahal. Nama dia adalah Umar bin Hisham. Hebat Umar bin Hisham ini, sampai-sampai Nabi pernah berdoa, Allahumma a'izzal Islam bi Umarain. Ya Allah, kuatkan Islam ini dengan dua Umar. Umar yang pertama Umar bin Khattab, Umar yang kedua Umar bin Hisham. Lalu kemudian ketika Nabi SAW menceritakan bahwa mereka berkumpul di situ, kata Umar bin Hisham, Abu Jahal bertanya, apa pendapat kamu bagaimana cara membunuh Muhammad SAW? Kata yang pertama, bagaimana kalau Muhammad ini kita buang jauh supaya dia tidak mengkacau kita di kota Makkah ini, supaya kita boleh minum khamar, kita boleh buat haram, kita boleh menyembah berhala, kita buang dia jauh-jauh. Tapi rupanya tidak semua bersetuju. Yang satu mengatakan, Muhammad SAW ini orangnya dia berpengaruh, dia ada karisma, dia ada hebat. Kalau nanti dia pergi ke tempat yang jauh, di tempat yang jauh itu dia banyak pengikut, nanti dia akan kembali ke Makkah, maka kita boleh mati semua. Jadi kalau begitu jangan kita buang dia, kita biarkan saja dia di Makkah. Adakah idea lain yang boleh diterima untuk membunuh, menghalau Muhammad SAW? Kata yang lain pula mengatakan, bagaimana kalau kita masukkan dia ke dalam jeruji besi, kita ikat dia, kita letakkan di samping Ka'bah, jangan bagi makan, jangan bagi minum. Nanti bila dia mati kering, maka selesailah, tamat riwayat dia, kita pun akan hidup selesa di Makkah. Rupa-rupanya pendapat ini pun tidak dipersetujui. Sebab apa? Sebab di sekeliling Makkah ni banyak pengikut Muhammad SAW. Kalau mereka menengok ada orang pemimpin mereka dikurung, dijemur, tak dibagi makan, tak dibagi minum, mereka semua akan adakan revolusi, mereka akan melawan dan mengamuk.
Selepas itu pengetua sidang bernama Omar bin Hisham Abu Lahab Abu Jahal tadi berkata, kalau begitu saya pula ada idea. Bagaimana caranya? Bagaimana kalau pemuda-pemuda dari setiap suku kita ambil, siapa pemuda yang paling kuat tangannya, kita bagi dia pedang, masuk ke rumah Muhammad SAW di waktu malam. Selepas itu dia cincang, potong, pancung kepala Muhammad SAW, maka dia akan mati. Rupa-rupanya pendapat ini pun tak boleh diterima. Mereka takut kerana Muhammad SAW bukan manusia biasa. Dia orang yang terhormat dan mulia. Muhammad, anak Abdullah, anak Abdul Muttalib, anak Hashim, anak Abdi Manaf, anak Qusay, keturunan Adnan, cucu cicit Ismail, anak Ibrahim alaihissalam. Ini kalau sampai dibunuh, maka satu puak suku ini akan mengamuk membalas dendam. Berat. Akhirnya mereka berfikir, bagaimana supaya masalah ini selesai. Kalau yang membunuh 3 orang, 3 akan dicari. Kalau yang membunuh 5 orang, 5 akan dicari. Kalau begitu bagaimana caranya? Kita bunuh bersama-sama supaya tak ada yang dicari, kena semua ikut membunuh. Itulah idea yang paling hebat. Kenapa? Kalau buat salah satu orang, satu yang akan ditangkap. Tapi kalau semua membuat salah, tak ada yang boleh ditangkap. Itu namanya membuat salah berjamaah. Maka dikumpulkanlah semua pemuda dari setiap suku. Dari suku ini satu pemuda, dari suku ini satu pemuda, dari bani ini satu pemuda, dari kabilah ini satu pemuda. Semuanya mengirimkan pemuda yang paling kuat tangannya, paling panjang pedangnya, untuk memancung kepala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu malam mereka pun masuk ke dalam rumah Nabi. Mereka akan masuk dan akan memancung. Pada malam itu Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar. Itulah yang diceritakan dalam surat Yasin. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Nabi keluar rumah, mereka tak boleh menengok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat ini yang kita baca tiap malam Jumat ini bercerita tentang Nabi keluar rumah. Jangan dibaca supaya pensyarah tak nampak kita bila masuk kelas. Ada setengah pelajar dia datang terlambat, dia cuba nak baca wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalf. Kata pensyarah dia, awak baca itu, saya pun baca itu juga tadi. Jangan dibaca bila ada polis. Kata polis, saya pun baca juga itu ayat sama. Dari mana Nabi Muhammad SAW tahu bahwa pagi tadi mereka sudah bermesyuarat, malam nanti mereka akan mengirim pemuda-pemuda belia membunuh Nabi di biliknya? Dari mana Nabi tahu? Rupa-rupanya malaikat Jibril datang bagi tahu. Wahai Muhammad SAW, malam nanti engkau keluar rumah sebab pemuda-pemuda datang, maka berhati-hatilah engkau. Inilah pentingnya kita mencari-cari tahu, supaya kita tahu, jangan sampai tak tahu dan tak mahu tahu. Alhamdulillah, Ustaz Abdul Somad dah lama tahu akan dibagi anugerah Profesor Ejang ini. Memang lama dah tahu. Adakah malaikat Jibril bagi tahu? Tidak. Tapi ada orang bagi tahu. Alhamdulillah. Rupanya menunggu tarikh 1 Muharram, peristiwa hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi keluar, selepas Nabi pergi, barulah mereka tersedar, macam kena pukau. Selepas itu mereka masuk ke dalam, mereka buka selimut, mereka tengok
Rupa-rupanya bukan Nabi Muhammad, tapi Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Mana Muhammad? Kata Sayyidina Ali, saya tak tahu. Mereka mencari. Nabi SAW sudah naik ke atas Jabal Thur. Di atas Jabal Thur, mereka berdua berjalan naik ke atas bersama Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Akan masuk ke dalam lubang batu. Sebelum masuk ke lubang batu, Sayyidina Abu Bakar Siddiq menahan Nabi Muhammad SAW. Wahai Muhammad SAW, jangan masuk ke dalam. Kenapa begitu Abu Bakar? Biar saya yang masuk ke dalam. Kalau di dalam lubang batu ini ada harimau, ada ular, ada kala, aku yang dia gigit, aku seorang yang akan mati. Tapi kalau engkau yang diterkam harimau, digigit ular, maka semesta alam berduka sebab wahyu tak sampai kepada mereka. Itulah Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar masuk ke dalam, dia bersihkan. Selepas semuanya aman, selesai, bersih, ada lubang di tanah. Abu Bakar duduk di lubang itu untuk menutupi lubang batu kecil. Selepas itu Nabi SAW pun masuk ke dalam. Begitulah Nabi SAW bersama Abu Bakar Siddiq. Andai malam itu Nabi Muhammad bukan bersama Abu Bakar, tapi bersama Abdul Somad, kira-kira apa yang akan dikatakan Profesor Ejang Abdul Somad? Maka dia akan katakan, ya Rasulullah, silalah masuk ke dalam dulu. Sebab kalau engkau yang masuk, ada yang menyelamatkan engkau. Jibril, Mikail, Israfil, Israel, malaikat-malaikat semua. Tapi bila saya, siapa yang boleh menyelamatkan saya? Abu Bakar Siddiq lebih mendulukan Nabi daripada dirinya sendiri. Itulah mengapa kita selalu menyebut nama dia bulan Ramadan. Apa kata Bilal sembahyang tarawih? Al-Khalifatul Awwal Sayyiduna Abu Bakr Siddiq. Apa kata jamaah? Radhiyallahu an. Allah meridhai dia. Belum ada universiti yang mengeluarkan degree. Bila awak belajar di sini, nanti dapat degree namanya radhiyallahu an. Belum ada. BA ada, Master ada, PhD ada, Profesor ada. Tapi radhiyallahu an belum ada. Boleh juga kalau Universiti Islam Melaka nak buat. Siapa yang mahu masuk ke dalam lubang batu, siapkan singa harimau 2 ekor. Kenapa? Karena yang diberikan bukan akal, bukan ilmu, tapi nyawa demi untuk menolong agama Allah. Inna dina indallahil Islam. Lalu kemudian Abu Bakar Siddiq duduk, kaki dia luruskan. Manakala Abu Bakar Siddiq duduk, datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepala Nabi letakkan di atas paha Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nabi tertidur. Tak lama Nabi Muhammad SAW tertidur, Nabi terjaga dari tidurnya. Kenapa dia terjaga? Air menetes dari atas, tepat jatuh di pipi Abu Bakar Siddiq. Tepat jatuh dari atas di pipi Sayyidina Muhammad SAW. Nabi terjaga. Nabi bertanya kepada Abu Bakar, air apa ni Abu Bakar? Kata Abu Bakar Siddiq, air mataku jatuh ke bawah ya Rasulullah. Kenapa engkau menangis? Rupa-rupanya dari lubang batu itu ada kala yang menyengat, menggigit kulit Abu Bakar Siddiq. Jadi siapa yang nak dapat radhiyallahu an, carilah kala. Kalau tahan tak menangis, boleh radhiyallahu an. Kaki tak dia gerakkan, tangan dia tak gerakkan, dia tahan demi supaya jangan sampai Nabi terjaga dari tidurnya. Itulah cinta, itulah mahabbah, itulah yang sebenar-benar mahabbah.
cinta kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada satu yang tak boleh ditahan. Apa dia? Air mata. Air mata tak boleh ditahan. Sakit boleh ditahan, kaki boleh ditahan, paha boleh ditahan, tangan boleh ditahan, suara boleh ditahan, tapi air mata tak boleh ditahan. Maka ketika itu air mata kasih sayang itulah yang menyebabkan mata selamat daripada azab Allah. Ainani, dua mata, la, tidak akan terkena api neraka. Ainani, dua mata, la tamassuhuman nar, tidak terkena api neraka. Ainun bakat min khasyatillah, mata yang menangis kerana takut kepada Allah. Ainun tahrusu fi sabilillah, mata yang berjaga menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata yang menjaga hingga pukul 2, pukul 1 malam menangis, itu selamat. Sekarang banyak juga pemuda-pemuda, pelajar-pelajar, penuntut-penuntut pukul 2, pukul 3 malam berjaga. Kenapa? Manchester United. Begitulah hijrah. Jadi cerita kita ni panjang tentang hijrah ini. Kalau waktu dah habis, mohon Ustaz bagi tahu saya. Kalau segan nak bagi tahu waktu habis, batuk aja 2 kali. Lalu kemudian apa yang terjadi? Mereka 3 malam di dalam. Malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad. Sama macam Ustaz Abdul Somad di Melaka. Saya pun jadual saya di Semenanjung ni setiap datang 3 malam. Malam Sabtu, malam Ahad, malam Isnin. Malam Sabtu di Negeri Sembilan, malam Ahad di Melaka, malam Isnin di Selangor. Lepas itu hari Isnin saya pun akan balik. Jadi Ustaz Abdul Somad selepas dilantik jadi Profesor Adjunct di Universiti Islam Melaka ni, datang tiap tahunkah ke Unimel? Saya datang sebulan sekali mengajar ke Unimel. Selepas jembatan dari Dumai siap. Sebab yang amat berhormat tadi bagi tahu, nanti ada jembatan 10 km bridge dari Dumai, 10 km bridge dari Melaka. Lepas itu turun ke bawah tunnel masuk. Siap itu barulah saya mengajar. Sebelum itu tetap datang dalam setahun sekali. Panjang umur, sehat badan, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Tak boleh masuk kelas, kita buat kuliah umum. Supaya apa? Supaya manfaatnya lebih banyak kepada masyarakat kita, insyaAllah. Panjang umur, sehat badan, amin.